Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dekat Kembali lah. Okey, sekarang ni ni pokok ada kita. Pokok ada kita umur lebih kurang 21 hari ni. Esok baru kejap 20 hari. 20 hari esok, esok baru cukup 3 minggu lah. Okey, ni ni keadaan dia lah. Ni pokok him okey lah. Pokok him okey, agak tinggi lah. Agak tinggi. Ni tak apa lah ni. Tak apa lah. Okey, jadi serama dia satu hari hari serama mula-mula AB, serama kedua AB juga, serama yang ketiga Nila, super tempur Nila, serama yang keempat ni bajet AB. Baru siap pagi semalam lah, pagi kemarin dengan bajet AB. Jadi inilah keadaan dia lah. Jadi tiga kali yang baru AB. Tiga kali. Serama kelima ni mungkin kita akan bagi support orang lah, support orang sebab dia dah putih bunga dah keluar dah. Cukup pun dah keluar. Bagi kasim lah. Pun dah buka pula. Okay, jadi dengan keadaan dia. Poli yang setakat ni kita pakai, yang musim ni kita pakai tempoh F1 dengan Atronic. Baru guna tempoh F1 dengan Atronic. Semalam baru kita bagi folia kasih borong. Kasih borong. Jadi tiga jenis folia lah baru pakai. Lepas ni mungkin akan masuk super amino lah pula. Okay. Okay, jadi ni lah keadaan pokok kita lah. Okay, ni keadaan pokok lah. Umur 20 hari. Esok baru cukup 3 minggu lah. Mokok F1 lah. Jadi pokok tinggi lah. Pokok dah tinggi. Ni dah belok ni sikit sebab ni semalam angin, hujan angin. Jadi apa dah jatuh. Tali atas ni kita tak ikat lagi. Mungkin esok lah baru start, saya ikat. Kalau kira nampak dah ni. Bila kita ikat atas ni, dekat cabang wire ni, kita buat ikat 5% lah. Saya tu 5%. Kita ikat tali atas tu lah. Jadi jadi bila pokok bergoncang pun dia tak ni lah. Dia duduk main gitu je. Okey. Jadi sekarang ni dah cabang pertama. Cabang kedua. Ni cabang pertama ni. Kan? Cabang pertama, cabang kedua, cabang ketiga dah keluar dah, cabang keempat kecil lagi, sekarang ni cabang kelima lah. Cabang kelima. Okey, mokok F1. Yang antara yang menarik F1 ni, putih dia ni gagah sikit, gagah sikit berbanding 461 lah. Dia apa, kalau ikut pengalaman lah, dia payah gugur. Putih dia payah gugur, lekat lah, kata lekat. Jadi kalau 461 ni dia sensitif sikit, hujan sikit. Hujan sikit kot, lekat apa, gugur lalu. Pihak nak comel sikit kot, gugur lalu. Ini steady lah orang kata, agak steady. Okay. Okay, untuk kaedah siraman pula, kaedah siraman gini. Kat sini kita pakai siram bila perlu je lah. Untuk pokok kecil ni memang kita tak pakai timer lah. Pokok besar dan tidak besar ni baru kita pakai timer lah. Sebab tengah hari kita nak air kosan banyak sikit. Siraman dia, sekarang ni saya pakai bajet AB saja. Bajet AB dengan suplemen je lah. Kira air kosong tak masuk lagi. Kira bajet AB. Bajet AB siram bila perlu. Contoh sekarang ni kita siram 4 hari 3 hari baru siram yang seterusnya. Jadi sekarang ni kita pakai AB saja, bajet AB saja. Okey, bila pokok dah tak besar lagi, dah besar lagi pada sekarang ni. Besar lagi pada sekarang ni. Bila kita siram, sekejap pula. Okey. Bila kita start siram setiap pagi ni, contoh pagi ni, lepas tu petang nanti, petang nanti dah boleh back, dah ringan dah, dah start ringan, dah ringan lah. Kalau basah-basah lagi tak siram lah. Okay, pokok besar sikit pada ni. Kita siram pagi, petang arah pokok start, pokok dah ringan, boleh back dah start ringan, dah ringan lah, ringan untuk kita siram lah. Kita akan bagi petang tu, kita akan bagi AB sekali lagi. Maksudnya masa ni mungkin pokok sebulan lebih dah, kita akan bagi 2 kali AB sehari. 2 kali AB saja. Pagi AB, tengah hari berat lagi. Petang tu darinya kita bagi AB pula. Okey, tu yang kedua. Okey, yang ketiga, bila masa kita masuk air kosong. Okey, air kosong bila pokok dah start besar, besar lagi pada ni. Besar lagi pada ni. Kita siram pagi. Kita siram pagi jadual dia. Pagi tu siram basah sampai titik. Tengah hari kita mari check tu, boleh dah start ringan, dah boleh boleh siram dah. Masa tu baru kita pakai air kosong. Air kosong, kita siram air kosong tengah hari. Lepas tu petang tu, petang tu walaupun biasanya petang kering balik lah, akan ringan balik boleh back, kita akan siram bajet AB lah. Ataupun memang petang tu kita bagi AB lah. Bila tengah hari start air kosong, petang tu memang kena bagi AB sampai titik lah. Kira bilah balik air kosong tu, masukkan baju balik. Okay, sampai titik. Lepas tu esok kita pula, kita nak siram pula esok. Kita check pagi tu, kalau pagi tu berat, sebab petang tu bagi AB kan. Bila pagi tu berat lagi, kita tunggu pukul 7, pukul 8 berat lagi, pukul 9 berat lagi, pukul 10 berat lagi.
Kalau pukul 10 tu dah start ringan, boleh sigal dengan bajet AB lah. Okey, bajet AB. Tapi kalau macam pukul 11, pukul 12 ringan. Pukul 12 tu air kosong. Okey, jadual air kosong pukul 12 sampai pukul 3 air kosong. 12 sampai 3 air kosong kalau dia kering. Tapi sebelum pukul dalam sampai daripada pagi sampai pukul 11 kan. Lepas tu pukul 3 lebih tu sampai ke petang tu bajet AB. Okey. Okey, jadi tu je lah. Kalau serasanya boleh faham dah kot. Kita siram bila perlu. Bila perlu beg ringan je. Air kosong saya bagi bila siram pagi, petang. Petang, siram pagi, tengah hari dah start ringan. Baru air kosong. Okey. Lepas tu, situasi lain gini. Kita siram pagi AB. Okey. Lepas tu, tengah hari air kosong kan. Sebab dah start ringan. Lepas tu petang, AB juga. Okey, pagi esok kita mari pukul 8 berat lagi. Pukul 9 berat lagi. Pukul 10 berat lagi. Pukul 11 berat lagi. Sampai pukul 12 baru dah start ringan. Air kosong. Jadi kita dah jimat dah bajet AB pagi tu sekali. Sebab kita pakai bajet AB yang petang tu. Okey, air kosong. Air kosong. Petang bajet AB lagi. Petang bajet AB lagi. Bajet AB pagi esok. Okey. Pagi esok pukul 7, pukul 8, pukul 9 berat lagi. 10, pukul 11, belah lebih. Baru ringan. Air kosong. Petang tu bajet AB lagi. Tapi kalau bila panas pokok dah besar, kita siram petang, pagi tu dalam pukul 9 dah ringan, bajet AB. Okey, begitulah cara jimat sini. Eh, faham apa tak? Dia jimat bajet AB pagi tu. Bagi kita siram petang kan. Kita siram bila start ringan. Sebab kalau check, kalau sabut ni berat, maksudnya air bajet kita bagi tu ada lagi dalam sabut tu. Akar tak serap habis lagi. Maksudnya, tak ada masalah lah. Tak ada masalah pun kita nak tunggu tu. Sebab kalau kita check, isi dalam sabuk tu memang ada lagi lah setakat ni. Itu siraman kaedah kita sini. Taklah kata kaedah ni 100% betul ke salah tu tak pasti lah, tapi pokok comel. Gitu lah. Maksudnya ada banyak kaedah. Nak pakai mana-mana pun tak ada masalah. Sebab kita buat gini pun alhamdulillah setakat ni boleh kutip buah. Boleh kutip buah. Okay. Jadi tu kaedah nyiram. Saya rasa boleh faham dah kot. Masa pekat awal pokok kecil ni memang siram hari ni 2-3 hari lah. 2-3 hari baru siram balik siraman kedua. Okay. Baru siraman kedua. Kalau pokok dah besar, ni himoke. Himoke, dia glamour dengan daun dia tak berimbun mana. Jadi, penggunaan air mungkin sikit daripada partner satu. Kalau partner satu tu dia merimbun. Dia merimbun, jadi penggunaan air dia lagi banyak lah. Sebab daun dia banyak. Okay, yang tu lebih himoke. Okay, satu lagi bila masa kita jimat wajib AB dengan siraman ni. Okey, kalau ikut teknik Abang Mak ni, tekniknya dengan gini. Macam ni, nanti bila pokok umur 50 hari, kita akan buang daun kan. Mula-mula kita akan buang daun ni, yang bawah ni. Yang buang daun ni, saya tak cerita lagi lah lepas ni. Tapi ni kastang. Kita buang daun ni, umur lebih kurang sebulan lebih lah. Kita buang daun bawah pada wad pertama. Okey, bila dah buang, daun ni dah kurang, jadi penggunaan air akan sikit. Jadi baju pun akan jimat balik lah. Maksudnya, masa untuk kita siraman tu akan deret lagi. Jadi sabut lagi lama lah dia basah. Okey, satu. Lepas tu pokok dah besar. Pokok dah besar umur 50 hari biasanya kita akan buang daun di setiap cabang Y lah dekat-dekat buah ni. Daun ni besar-besar kan. Bila kita buang nanti jadi jemak balik baja sebab sabut dia lambat basah. Okey, jadi tu je lah. Jadi jemak dalam dunia ni setakat pakar ni biasa kalau musim pertama 2000 boleh bag isi base standard lah 2 lebih 2.8-2.5 gitu kan. Ini boleh bag kalau partner satu hari tu 8 set ke 9 set. Set 30 kilo lah. Set 30 kilo bukan set 60. Yang ni simoke ni kita tengok sebab ni 2-3 minggu ni satu set baru. Ada lagi lebih sikit tapi kita baca set lain lagi. Satu set baru 3 minggu. Saya rasa jimat sikit mungkin ni sebab pokok dia kurang makan air. Slow sikit pada partner satu. Tak silap lah. Okey, jadi itu je lah. Lagi satu, satu lagi yang jemak bajet AB ni sebab kita pakai suplemen support orang ke Nila ke Basilus ke yang tu. Jadi kita tak duit bajet AB lah hari tu. Suplemen tu pun dah okey dah sebab biasanya kita bagi pagi suplemen. Contoh pagi seperti bodilah kita duit pagi. Sehari tu air kosong. Sehari tu air kosong. Petang kalau bagi AB pun petang ataupun pagi esok balik kita bagi AB. Dari jemak dah AB sehari. Satu hari jemak AB. Okey, jadi itu je lah. Baru sampai sekarang ni hari-hari saya pokok mozek. Jadi kita kena carilah pokok mozek ada kita cabut. Lepas tu sulap baru lah. Jangan tinggal pokok mozek sebab memang dia jangkit. Memang dia jangkit. Kalau pokok besar-besar ni tak payah rawat lah. Okay, macam ni ni mozek. Nampak tak? Dah tengok tu mozek tu. Sebab bunga pun tak pecah lagi. Buah pun tak banyak lagi.
kita buang lah. Tak rawat pun berjakit je. Buang tu lah anak baru. Ha, sekarang ni, tahun ni rasa kalau nak menanam, nak semai tu. Kalau nak tanam 1,000, semai lah 1,500. Ha, simpan 500 tu buat sulap. Memang banyak. Memang banyak setakat ni. Ha, ni pun segeru ni kita tak pakai ni. Jadi, tak ada protection lah pokok kita sini. Sekadar meracun tu lah. Ha, meracun kita lah. Kalau tiga kuning tu, kita tinggal, kita, walaupun kita tak meracun, kita kurang meracun lah. Meracun macam biasa. Tapi tiga kuning tu dah membantu dah kita untuk takat buat lalap putih. Okey, tiga kuning tu nanti saya share pulak. Tiga kuning ni banyak isu. Jadi, saya share benda saya buat sini. Benda tiga kuning tu. Okey, jadi itu je lah. Share hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.